Okay, kembali bersama Telegram. Okay, kembali bersama Telegram untuk segmen Real Trash. Segmen di mana kita sembang trailer filem tempatan, filem terbaru. Untuk segmen kali ini, satu filem daripada Primeworks Studio. Sangka. Sangka Buana Lubuk Buaya. Ni official trailer dia lah. Akhirnya. Okay. Okay, lakonan Remy Ishak dengan Zul Arifin. Okay. So kita tengok dulu. One, Remy, two. Remy Ishak dan Zul Arifin topless. One, two, three. Epic ya. Okay, Sangka 29 Ogos 2009. Okay, tak sampai kurang sebulan lagi. Lagi 2 minggu ya. Yeah, okay. Not bad trailer. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah. Not bad. Memanggil, okay. Trailer memanggil. Penuh dengan aksi. Okay, kita akan pergi tengok. Walaupun tak dijemput. Rasa kalau gala dia pun should be this week or next week lah, kalau dia buat pun kan. Possibly next week lah. Possibly next week lah. One day before 29, 28 bulan lah. Okay, macam mana? Okay. Okay kan? Okay. Okay, at least ada nampak lah. Nampak lah cerita dia pasal yes, apa. Yes, nampak okay. lah cerita dia pasal apa. Aku rasa dia tak ada lah fokus. Kat gaduh, yes. Okay. Pertarungan epic dia tu. Haa, pertarungan epic. Dia same studio yang buat Jerry Lucy kan, Infinitus. Yes. So, Zul Arifin, Remy Ishak. Topless. Ya. Yeah. Tapi banyak Zul Arifin lah tadi. Yes. Remy Ishak tak banyak sangat. Aku rasa Remy Ishak villain aku rasa. Ya, yeah, mungkin. Mungkin lah. Pasal ada satu scene tu mula-mula tu yang dekat dalam hospital tu Remy Ishak kan. Ya. Yeah. Kan? Tahu lah. So, maybe Remy Ishak fighter dulu. Tu misal kalah ke apa dia tersadai dalam hospital lama kan, itu Zul Arifin jadi fighter pula, itu Remy Ishak has been dia tak puati, so maybe dia ada ego kan, lepas tu lawan dorang ah tak tahu lah kan, ke maybe dia orang memang rival daripada kecil ke kan, pasal ada some shot yang cerita dia masa kecil. Saya tak tahu juga tu, mungkin kemungkinan juga. Tapi aku rasa it will sell sebab ada Zul Arifin, ada Remy Ishak and then ada Mira Fizlah. Mira Fizlah sekarang tengah hot babe. Sekarang tengah naik. Okay. So casting aku boleh cakap A lah. Pemilihan casting is A lah. Okay, director dia Kabir Bhatia. Oh eh? KB eh? Kabir Bhatia. Okay. Alright. Okay. Kabir Bhatia pernah direct cerita action. Selain daripada Dola Superstar. Action. Tak ada. Tak ada kan. Okay, ada sinopsis sikit kat sini. Mengisahkan Adam, seorang pejuang MMA yang angkuh
telah memenangi sebuah pertarungan dengan taktik kotor. Okey. Premisa lah kot. Mungkin lah. Kan dia tak ada cakap siapa Adam tu. Apabila dicabar di luar sangka, Adam secara tidak sengaja mencederakan pihak lawannya, Johan. Mm-hmm. Adam dibelenggu rasa bersalah dan risau kerana Johan tahu bahawa dia lah punca menyebabkan kecederaan itu. Oh, kerana Adam tu dia lah, Adam Zul lah. Adam tu dia, Zul Arifena. Okay, tetapi okay, lama kelamaan Adam secara tidak sengaja telah menjadi sebahagian daripada hidup Johan. Mm-hmm. Dia kemudian dapat tahu kecederaan yang telah menimpa Johan telah menyebabkan Lia dan Reza, alih keluarga Johan, hilang punca harapan dan rezeki. Okay. Okay. Ada konflik kan? So, okay, aku rasa so, sebab Remy Isak cedera, so dia tak ada punca yelah, pendapatan. Rasa, Mira Fizlah dengan budak tu aku rasa is Remy Isak punya side lah. So, sebab tu dia boleh bercinta dengan tu nanti, dengan Zul Arifin. Okay, menarik, menarik. Kan? Okay, okay, filem ni bajet dia 2.8 juta babe. 2.8 juta okay. Mungkin sangka tu mahal. Aku tak rasa ada banyak efek ke CGI. Tapi 2.8 juta okay lah, make sense lah. Okay, marketing, campur marketing lah. Standard lah. Make sense lah. Campur marketing. Lu nak bayar jual film babe? Betul. Oh, ada cameo daripada appearance kan, cameo lah. Appearance daripada James McSweeney, pelakon tambahan. Siapa tu? MMA fighter. Okay. So akan tayangkan pada 29 Ogos 2019. Date asal tak silap aku 1 Mei. 1 Mei? Yes, masa mula-mula press conference. Okay. Okay, so diorang cakap akan ditayangkan 1 Mei. Tapi diorang drag pada Ogos. Mungkin ada ada benda yang tak siap ke, nak touch up ke. Yelah, mungkin sebab aku rasa 1 Mei tu Avengers masih lagi apa? Conquer panggung. Oh, panggung susah sikit lah. Okay lah, mungkin dia terus push. Jadi jadi awal akhir bulan Ogos lah. Okay, alright. Fair enough. Fair enough. Okay, walaupun cerita ni main dekat-dekat dengan 31 Ogos tu, dia tak ada, so far tak ada kena-mengena dengan patriotik lah. Satu bendera Malaysia pun tadi. Ada. Oh, ada? Ada bendera Malaysia tadi. Oh, okay. Ha. Alright. So, dia... adalah sikit. Adalah sikit. Ya, ada sikit. Boleh lah, okay, boleh okay lah. Okay lah. Alright. Okay. Alright. Itu je. Review trailer untuk kali ni. Jumpa lagi di episod akan datang. Sekian daripada kami. Assalamualaikum.